Korang bayangkan masuk rumah orang tapi dalam rumah tu korang tak jumpa perabot biasa macam dekat rumah orang lain. Ada kerusi tapi kerusi tu sebenarnya dibuat dengan kulit manusia. Ada mangkuk atas meja tapi bila tengok betul-betul tu sebenarnya tengkorak manusia yang dijadikan mangkuk. Dan yang paling seram ada toping tapi toping tu dibuat dari muka orang sebenar. Macam filem horor kan? Tapi ni bukan cerita rekaan, ini kisah betul dan nama dia adalah... Eddie Gain lahir pada 27 Ogos 1996 dekat satu pekan kecil yang sunyi dan terpencil. Nama dia Plainfield dalam negeri Wisconsin. Kalau korang pernah tengok pekan yang macam hidup segan mati tak mahu, ha, macam tu lah tempat dia. Penduduk dekat sana pun tak ramai, semua saling kenal dan jarang ada benda pelik berlaku. Dan tapi siapa sangka tempat yang nampak aman macam tu sebenarnya simpan satu kisah paling gelap dalam sejarah Amerika. Ed ni anak kedua daripada dua beradik Abang dia nama Henry Tapi yang menariknya Sejak kecil lagi Ed ni lain macam tau Dia tak banyak cakap Suka menyendiri Dan selalu nampak macam tengah dalam dunia dia sendirilah Tapi semua ni Bukan datang dari dia semata-mata Sebab dalam hidup dia Ada satu figura yang sangat dominan Sangat berkuasa Iaitu mak dia Augusta Gil Sekali pandang Augusta ni nampak macam mak penyayang Tapi bila korang tengok dia lebih dalam Dia bukan setakat mak yang tegas Dia macam raja dalam rumah tu Vanity agama dia memang tahap melampau Dia percaya dunia ni penuh dengan dosa Setiap hari dia akan baca kitab kuat-kuat dekat rumah tu Dan bukan bahagian kasih sayang atau pengampunan Tapi, part yang cerita pasal sesaan, neraka dan hukuman Tuhan Dalam kepala dia ni, lelaki semua lemah dan pemalas Perempuan pula lagi teruk Dia anggap semua perempuan sebagai alat syaitan Penggoda dan punca segala dosa dalam dunia ni jadi dua beradik ni memang terpaksa duduk rumah je lah Tak boleh campur dengan budak-budak lain Nak tengok TV? Tak boleh Nak baca buku cerita? Tak boleh juga Semua benda luar rumah dianggap kotor Penuh maksiat Kalau It nampak perempuan cantik dekat sekolah Mak dia akan marah dan cakap perempuan tu jalan Lama-lama It pun mula percaya Dunia luar tu memang jahat Dan satu-satunya orang betul Dan suci yang dia boleh percaya cuma mak dia seorang je. So korang bayangkanlah hidup dari kecil sampai lah besar cuma dengan satu suara je hari-hari. Suara mak dia sendiri yang ulang benda sama jangan percaya sesiapa. Dunia ni tempat penuh dosa, perempuan semua jahat, mindaid macam diprogramkan dan benda tu memang terkesan dalam kepala dia sampai lah besar. Bapa Ed pula, George Jane, seorang pemabuk tega, tak pernah jadi contoh pun. Asyik mabuk dan tak bekerja tetap dan selalu kena tangking dengan Augusta. Jadi, Ed ni membesar tengok ayah dia dipijak-pijak oleh mak dia sendiri. Itu pun satu lagi faktor yang bentuk fikiran Ed. Dia nampak lelaki sebagai lemah dan tak berguna macam mana mak dia selalu cakap lah. Dan bila ayah Ed meninggal dunia, itu titik perubahan besar yang berlaku dalam keluarga dia. Bukan keluarga ni jadi bebas tapi makin terperangkap. Sebab sekarang dalam rumah tu cuma tinggal Mike Ed je Ed sendiri dan abang dia Henry Dan kuasa mak dia makin kuat Dia kawal semuanya dari makanan Waktu tidur sampai la cara berfikir pun Dia arahkan juga ya guys Tapi dalam diam Abang Ed si Henry tu sebenarnya dah mula rasa pelik Dengan apa yang berlaku Dia mula lawan sikit-sikit Dia cuba cabar apa yang mak diorang cakap Dan Henry nampak Yang Ed ni tak sub dengan mak dia sendiri tau Sampai satu tahap Henry pernah cakap secara terbuka Yang mak diorang tu tak sebaik yang Ed sangka Dan korang tahu apa jadi tak lama lepas tu Tahun 1944 berlaku kebakaran misteri dekat kawasan hutan tempat Ed dan Henry bekerja. Lepas api dipadamkan, Henry ditemui mati. Tapi yang buat orang pelik, mayat Henry tak ada kesan terbakar pun. Cuma ada kesan lebam dekat kepala dia. Masa tu, orang tak syak apa-apa lagi. Sebab Ed cakap dia tak tahu apa yang jadi. Tapi tahun kemudian, orang mula fikir mungkin Ed yang bunuh abang dia sendiri sebab Henry menghina mak dia orang. Jadi lepas kematian Henry dan tak lama lepas tu mak dia pula meninggal dunia pada tahun 1945 dan masa itulah hidup dia berubah sepenuhnya. Dulu pun dia dah pelik kan tapi bila mak dia mati dia terus jadi lain macam. Dia tak ada sesiapa dah, tak ada suara yang arahkan dia tapi yang peliknya dia tetap hidup seolah-olah mak dia masih ada. So dia kunci semua bilik dalam rumah tu yang pernah mak dia guna, dia tinggal dekat dapur, tidur dekat atas tilam buruk. Rumah tu jadi macam muzium mayat, sunyi, berdebu dan penuh dengan aura Kematian. Tapi yang lebih menakutkan, itulah pemulaan kepada semua kegelapan yang Ip Gen akan buat selepas tu. Ada satu hari pada tahun 1957, tiba-tiba kecoh satu pekan kecil tu bila Bernice Warden, pemilik kedai pekakas tak muncul-muncul. Dia -muncul. ni jenis yang buka kedai awal pagi on time setiap hari. Tapi hari tu kedai tu tutup. Anak dia, Frank Warden yang kerja dengan polis terus rasa tak sedap hatilah. Dia pergi tengok kedai mak dia dan masa tu lah dia perasan ada kesan darah. Barang-barang dalam kedai nampak macam biasa je. Tak ada tanda-tanda rompakan besar. Tapi bila tengok buku resik, nama terakhir yang beli barang adalah It game. Polis pun terus cari It tapi masa dia sampai rumah dia, It tak ada. Jadi polis ambil keputusan masuk juga rumah tu dan masa ni lah semua benda selama ni orang tak perasan pasal It terbongkar satu persatu. Dalam bangsal belakang rumah tu, orang jumpa mayat Bernice Warden. Tapi cara mayat tu dijumpai sangat-sangat mengerikan. Korang bayangkan badan mayat tu digantung terbalik macam lembu kena sembelih. Kepala tak ada, badan dilapah, organ semua dah dikeluarkan. Masa tu polis baru sedar, kes ni bukan sekadar orang bunuh dan buang mayat. Bila orang mula geledah rumah it, satu-satu benda pelik pun muncul. Dari luar, rumah tu memang nampak buruk dan musang. Tapi bila masuk je dalam, terus rasa seram satu badan. Bau busuk, dinding hitam legam barang berselerak dan setiap sudut ada benda yang tak patut ada. Jadi dekat ruang tamu tu ada kerusi tapi bukan kerusi biasa. Kerusi tu disarung dengan kulit manusia. Kulit betul bukan fake ya. Yeah. Dekat dapur pula ada lampu meja. Bila tengok dekat-dekat penutup -dekat, lampu tu dibuat dari kulit muka orang. Dekat arah dinding pula ada tengkorak manusia yang dah dibelah dan guna untuk dijadikan mangkuk. Yang lagi tak masuk akal tu bibi manusia diikat dan gantung jadi macam tali langsir dekat tingkap. Lepas tu dalam satu kotak ni ada macam koleksi hidung telinga gigi macam disimpan sebagai kenangan lah tapi benda yang paling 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 gila ada beberapa topeng muka tapi bukan topeng biasa topeng tu dibuat daripada kulit muka orang sebenar jahit elok-elok siap ada lubang mata dan hidung macam dia pakai untuk jadi orang lain lah bila diorang masuk bilik ed pula polis jumpa satu benda pelik macam baju tapi dia buat daripada kulit manusia juga lengkap dengan bagian dada dengan perut lepas tu ada satu tali pinggang yang dibuat daripada puting manusia yep, korang tak salah dengar benda ni memang betul betul. Lepas jalankan siasatan, baru tahu Ed tak bunuh semua mangsa dia. Ada yang diambil dari tanah kubur. Dia, dia gali kubur tengah malam cari mangsa perempuan yang rupa lebih kurang macam mak dia. Lepas tu, dia ambil bahagian badan yang dia nak ada yang dijadikan barang, ada yang dia pakai. Rumah tu kalau korang tengok, dah macam buka rumah dah. Tu macam neraka peribadi it game Setiap inci rumah tu ada kaitan dengan kematian. Macam museum kematian yang dicipta sendiri. Tapi yang paling gila dari luar, it ni nampak macam orang biasa je. Pendiam, suka tolong jiran. Tapi dalam rumah dia penuh dengan rasa gelap yang tak terbayang. Cuba korang bayangkan korang jadi polis. Seluruh rumah tengah malam, tiba-tiba nampak muka manusia tergantung dekat dinding. Tengkorak jadi hiasan, kerusi tempat korang duduk tu sebenarnya dibuat daripada kulit orang Fu meremang guys Jadi masa pembicaraan mahkamah Itgen tak kena hukuman mati Sebaliknya dia disahkan tak sihat dari segi mental Jadi mahkamah pun hantar dia ke hospital sakit jiwa Seumur hidup dia lepas tu Dia kekal dekat situ duduk seorang-seorang jauh dari dunia luar Dan akhirnya It meninggal dunia pada tahun 1984 sebab kanser So guys lepas korang dengar Kim cerita kes ni Apa pendapat korang? Cuba komen dekat bawah Kalau ada kes yang korang nak Kim cerita pun boleh komen dekat bawah juga dan terima kasih sebab korang dah tengok video ni sampai habis Jangan lupa like, share dan komen Jumpa lagi kita di kes seterusnya Assalamualaikum